Baru-baru ini, barisan pemain dan kejurulatihan skuad Liga Super Kedah telah terbang ke Turki bagi menghadapi jelajah pra-musim di sana. Dengan keseluruhan 4 perlawanan yang diharungi, Kedah mencatatkan rekod kurang baik apabila tewas keempat-empat perlawanan tersebut. Pada perlawanan pertama di Turki, Kedah tewas 1-2 kepada kelab Uzbekistan, FC Nasaf sebelum Kedah tewas 0-2 kepada kelab Kazakhstan, FC Shakhtar Karagandhi. Episod kekalahan Kedah di Turki berterusan apabila tewas 1-2 kepada pasukan dari Kazakhstan, FC Mata Aral dan mengakhiri jelajah pra-musim dengan kekalahan 0-2 kepada pasukan Liga Ukraine, FC Metalis Arkiv. Walaupun jelajah pra-musim Kedah di Turki berakhir tanpa sebarang kemenangan, namun penyokong Kedah tidak cepat menekan butang panik apabila rata-rata mereka yakin dengan proses pembentukan pasukan di bawah kendalian jurulatih Nafuzi Zain semakin menampakkan hasilnya. Melalui tinjauan di ruangan komen, segelintir penyokong Kedah teruja dengan corak permainan Kedah yang dilihat semakin pantas namun merasa sedikit gusar dengan ketajaman penyudah yang kurang memberangsangkan. Jelajah pra-musim Kedah di Turki juga menyaksikan Nafuzi memberi peluang kepada semua pemain untuk beraksi dan dikabarkan beliau sudah mempunyai bayangan kesebelasan utama untuk diturunkan dalam aksi pertama Liga Super 2023 menentang Perak FC di Ipoh pada 25 Februari depan.